Sini boleh, nak touch sini boleh. Okay guys, selamat datang tengok channel aku, Syuazuddin. Boleh like, subscribe dan share aku punya channel. So hari ni aku akan servis starter kereta ni lah, van Suzuki Carry SK410. So basically aku nak try servis dulu, kalau boleh servis lah. Starter dia ada 2 skru saja, then 2 skru tepi untuk kita buka sama ada tengok magnet pula. Tengok dia punya apa orang cakap carbon dia dah makan ke belum. So kalau carbon dia dah makan, dia boleh replace dia punya carbon. So kita just tukar carbon dia lah. Kalau tak, kita kena tukar starter dia. So dalam 180 lah, something like that. So carbon lebih kurang RM8 je macam tu. And then kena solder a bit. Aku baru bangun semalam mancing benda gala, so a bit tired lah. And then so kita buka starter dia. Buka starter ni agak simple lah. Sebenarnya dia 2 skru je. Wih, bengkok sepanah aku. Ui, ketatnya, ya Allah. Oh, sangat-sangat ketat. Tengok sepanah aku pun dah bengkok. So dia saiz 14 je. Oh, kita lepas.
screw starter. Okay, starter dah bawa keluar. Starter dah bawa keluar. So kita nak test starter ni okey tak okey. So benda tu simple je. Macam ni lah. Aku straightkan sini, nampak gigi dia. Dan ini kita cari satu wayar. Kalau macam aku memang ada male ni, soket ni. So just cucuk je lah. So kalau bagi yang tak ada male ni, kita just touch je lah. Ikat lah, pakai apa-apa pun tak apa. And then touch yang ini pergi ke sini. Dua ni confirm kena touch lah. Sebab starter memang itu je basic dia. Okay. Then negatif, touch ke body starter. Okay, ni positif. Kita touch positif. Dan ini kita touch je kat sini. Alamak, tercabut lah pula. Depends, kita nak touch kat sini boleh, nak touch kat sini pun boleh. Terpulang pada kita. Kita nak touch sini boleh, nak touch sini boleh. So starter ni agak kuat jugalah, pusing. Tapi bila dekat dalam kereta, bila start dia ada load dan dia tak boleh nak pusing. So selalunya kalau jadi macam tu, masalah carbon brush. Carbon brush perlu tukar. So nak buka ni pun tak susah pun, senang je. So kejap lagi aku akan buka. Normally size panah 8 ataupun 10. Itu je. Okay, bye.